Sahabat Risalah Al-Muslimun yang berbahagia, yang dirahmati Allah, bagaimanakah hukumnya sholat jamak qashar maghrib dan isya di Arafah pada tanggal 10 Dzulhijjah? Sahabat Ram, jamak takhir dan qashar pada sholat maghrib dan isya pada tanggal 10 Dzulhijjah lebih utama dilakukannya itu di Muzdalifah. Namun bila dilakukan di Arafah karena ada kendala teknis, maka jangan khawatir, sholat dan hajinya adalah sah. Demikian hadisnya. Lalu Rasulullah SAW melewati hingga sampai di Arafah. Kemudian beliau mendapati tenda yang telah dibuat baginya di Namirah. Lalu beliau singgah di sana. Ketika matahari tergelincir, beliau menyuruh membawa kendaraannya. Lalu ditungganginya menuju ke pusat lembah tersebut. Kemudian beliau berkhutbah. Kemudian dikumandangkan azan, lalu iqamah. Kemudian beliau sholat zuhur, kemudian iqamah. Lalu beliau sholat asar dan tidak ada sholat apapun di antara keduanya. Kemudian Rasulullah SAW naik kendaraannya berangkat menuju tempat wukuf. Lalu beliau menderumkan perut unta qaswanya itu pada batu besar dan tali jalannya di hadapannya. Lalu beliau menghadap kiblat. Beliau tidak henti-hentinya wukuf hingga terbenam matahari. Hadis riwayat Muslim. Hadis yang kedua yang menjelaskan tentang sholat jamak qashar maghrib dan isya-nya Rasulullah di Arafah tanggal 10 Dzulhijjah, yaitu hingga sampai di Muzdalifah. Lalu beliau sholat maghrib dan sholat isya dengan 1 kali azan dan 2 kali iqamah. Beliau tidak melakukan sholat apapun di antara keduanya. Kemudian Rasulullah berbaring sampai terbit fajar. Lalu beliau melaksanakan sholat subuh. Hadis riwayat Muslim. Hadis yang ketiga dari Ibnu Syihab, sesungguhnya Ubaidillah bin Abdullah bin Umar mengabarkan kepadanya bahwa sesungguhnya ayahnya berkata, Rasulullah SAW menjama antara maghrib dan isya di Muzdalifah. Tidak ada sholat apapun di antara keduanya. Beliau sholat maghrib 3 rakaat dan sholat isya 2 rakaat. Hadis riwayat Muslim. Mari kita bahas hadis yang keempat. Dari Abdurrahman bin Ya'mar, ia berkata, Rasulullah SAW bersabda, haji itu Arafah, haji itu Arafah, haji itu Arafah. 3 kali beliau mengulangnya. Saya lanjutkan tarjamahnya. Ayyamu mina itu 3 hari. Siapa yang bersegera pada 2 hari, maka tidak mengapa. Dan siapa yang mengakhirkannya, maka tidak ada dosa padanya. Dan siapa yang mendapati Arafah sebelum terbit fajar, maka sungguh ia telah mendapatkan haji. Ya, saya ulangi, siapa yang mendapati Arafah sebelum terbit fajar, maka sungguh ia telah mendapati hajinya. Hadis riwayat Tirmidzi. Hadis yang keempat dari Abdurrahman bin Ya'mar Ad-Dili, ia berkata, saya datang menghadap Nabi SAW ketika beliau sedang berada di Arafah. Lalu datang sekelompok orang dari Najd. Kemudian mereka menyuruh seseorang, lalu bertanya kepada Rasulullah SAW, bagaimana ya Rasulullah haji itu? Maka Rasul mengutus seseorang lalu mengumandangkan, haji itu adalah bila mendapatkan wukuf pada hari Arafah. Siapa yang datang sebelum subuh dari malam Muzdalifah, maka sempurna hajinya. Hadis riwayat Abu Dawud.